Dan bagi memastikan perjalanan pilihan raya umum ke-13 tidak dicemari, Polis Pahang menubuhkan pasukan khas khusus bagi memantau kegiatan jenayah, buki dan gangsterisme. Ketua Polis Pahang, Datuk Sharifuddin Abdul Ghani berkata, pasukan yang turut ditempatkan di setiap daerah itu telah memulakan operasi sejak minggu lalu. Kita telah membuat tim gangsterisme ni. So jadi kita memantau secara terperinci di semua daerah termasuklah di Kuantan. So tim-tim tu telah pun diaktifkan dan kita sekarang ni tengah memantau secara rapi. Terdahulu, beliau menziarahi pesakit di Hospital Tengku Ampuan Afzan sempena sambutan Hari Polis ke-206. Datuk Sharifuddin mengulas persiapan Polis Pahang berdepan dengan kegiatan buki yang didakwa mula dikesan di Pulau Pinang.